Sementara itu, Kementerian Peladangan dan Komoditi KPK menyambut baik pengumuman Belanjawan 2024 yang dibentangkan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Timbalan Perdana Menteri yang juga Menteri KPK Datuk Seri Fadilah Yusof berkata, Belanjawan 2024 memberi fokus kepada pembangunan sektor agri-komoditi dengan secara keseluruhannya sebanyak RM732.7 juta meliputi perbelanjaan mengurus sebanyak RM428.31 juta serta perbelanjaan pembangunan pula sejumlah RM304.39 juta. Ia melibatkan perkara seperti berikut. Beliau berkata demikian dalam kenyataan media pada Jumaat. Datuk Seri Fadilah menambah sebagai sebuah kementerian yang bertanggungjawab terhadap sektor agri-komoditi negara, pihaknya berazam memastikan kemampanan jangka panjang menerusi pelaksanaan reformasi dasar demi kelangsungan sektor agri-komoditi serta mengangkat darjat ekonomi rakyat terutamanya pekebun kecil yang merupakan nadi penghasilan produk komoditi negara agar sumber kekayaan negara dapat diimbangi secara saksama. Katanya lagi, menerusi Belanjawan 2024 ini juga, Kerajaan Persekutuan terus komited dalam meneruskan rundingan dan melaksanakan tuntutan Perjanjian Malaysia 1963, MA 63.